الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره وجاهد في الله حق جهاده سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العالم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال الرب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي Terima kasih pada Puan Nur Hayati Paradi selaku penerbit untuk segmen tadabbur dan hari ini kita bersama dengan surah asy-syarah ataupun surah al-insyirah ataupun surah alam nasyrah yang Puan Hayati sebutkan tadi sebagai surah yang uh, semua kita sangat cintai saya pun sangat cintai kerana surah yang telah kita pernah selalu baca untuk menenangkan hati, mendamaikan jiwa. Benar. Ini merupakan surah yang uh, bertujuan untuk mendamaikan hati, melapangkan jiwa, menenangkan perasaan. Ia bukan sekadar untuk membantu anak-anak kita masuk Dewan Peperiksaan. Mungkin mereka gemuruh. Tetapi surah ini telah turun kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kekadang gemuruh. Ia kekadang takut-takut. Kekadang gugup. Ya, sebab nak berhadapan dengan tentangan demi tentangan yang dilakukan oleh orang-orang yang tidak mahu beriman. Jadi surah Asy-Syarah ini merupakan surah yang ke-94 uh, mempunyai 8 ayat dan Allah Taala jadikan surah ini uh, selepas surah Ad-Duha. Uh, anda akan mendapati ya minggu ni minggu depan surah ini kelihatan macam kembar puan puan Yati, macam kembar yang seperti tidak boleh dipisahkan. Ya? Kerana uh, ia memang bertemakan untuk menenangkan nabi uh, dan berfikiran positif kepada cabaran-cabaran yang ada. Surah Asyarah shohrah ini <coughs> uh, merupakan uh, surah yang berbicara tentang masa depan. Ya, mana kalau surah Ad-Duha berbicara tentang masa lampau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan kita para pendakwah yang nak teruskan perjuangan Rasulullah, kita kena selalu ada motivasi dan motivasi ini boleh berlaku daripada melihat masa lampau dan melihat masa depan. Ya, menarik ya. Surah Ad-Duha ya nanti kita bicarakan bagaimana motivasi untuk nabi dengan melihat masa lampau baginda.

Inna ma'al usri yusra Fa idha faragata fansab Wa ila rabbika fargab Ya, kita semua hafaz surah 8 ayat ini. Dan kita akan mendapati uh, kurang-kurangnya ada enam faedah. Ya, kalau punya hati baca, mungkin punya hati boleh tambah lagi ya. Faedah ke faedah ke depan. Tapi sekurang-kurangnya. Kalau saya baca, ada enam faedah. Ya, saya akronimkan kepada syarat ya jadi uh, siapa yang bergelar pensyarah <tuh> lebih-lebihlah ya rasa berat ya tanggungjawab untuk uh, menyemak ya cara kita mengajar cara kita berdakwah cara kita bersyarah dengan SYA RAH yang pertama sekali kita nak belajar daripada surah ini ya daripada ayat yang pertama alam nasrah laka sadrak iaitu lah susunlah perkataanmu Apabila kita melakukan dakwah salah pilih perkataan boleh menyebabkan mad'u lari salah pilih perkataan mad'u boleh marah salah pilih perkataan tak dapat pahala jadi choose the right words at the right time to the right participant to the right audience itu kan hikmah baik sebenarnya Alam nasyrah laka sadarak sama dengan doa Nabi Musa yang kita baca selalu belum kita bagi ucapan. Rabbi syarah li sadri. Kalau Rabbi syarah li sadri, permintaan Nabi Musa kepada Allah di lembah tua, di tursana, yang kita bincang minggu lepas, wa turi sinin. Jadi Allah perniakan kepada Nabi Musa juga Asyarah. Al Al-insyarah. Sebab nak berdepan dengan Fir'aun. Allah perintah baginda Musa berdepan dengan Fir'aun. Rasulullah perlu berdepan dengan Fir'aun-Fir'aun Fir juga. Macam Abu Jahal. Jadi ada persamaan. Tetapi situasi itu, Musa lebih getih. Uh, Pertama sekali kita kena ingat. Musa dia duduk lama 30 tahun dalam istana Fir'aun. Dia ada ramai keluarga yang sayang dia dalam tu. Dia ada ramai BFF dia dalam tu. Bayanglah nak bercakap dengan kawan baik, nak bercakap dengan orang yang kenal dia, tetapi apa yang bakal kita cakap ni benda sensitif, sentuh agama mereka, mencabar. Yelah, Fir'aun mengatakan Tuhan, semua dalam istana mesti menyembah dia, tiba-tiba Musa kena cakap kepada pak cik mak cik dia ya uh, kepada mak angkat dia kepada kepada kawan-kawan baik dia Tuhan yang sebenar adalah Allah bukan Firaun. Hat Firaun sendiri alam nurabbika fina walidan. Firaun tu sendiri adalah raja yang meletakkan harapan kepada Musa untuk jadi orang besar. Ui bayang kita nak cakap pada pada bos kita. Bekas bos kita. Yang kedua kita kena ingat Ya. Ini adalah raja yang paling besar kedudukan di dunia dan anda hanya seorang diri dengan dengan abang anda yang bernama Nabi Harun. Tadi itu nak bercakap dengan family pun kita macam hey nak cakap apa ni Salah pilih perkataan aduh, jadi kita rasa. Sekarang situasi kedua, senario kedua pon ya adalah anda nak bercakap pada raja paling hebat di dunia Firaun. Dia punya bala tentera oh kenderaan ketenteraannya. Wow. Seni bina tersergam indah seluruh dunia. ya, menyebut-nyebut. Ya, nama Mesir, Mesir, Mesir. Dan aku ni tak ada apa pun dengan Nabi Harun je pun. Mana tak gugup. Mana tak takut. Ya. Ganas pula tu. tu sembelih bayi-bayi Bani Israel. Mana tujuk perut. Ini yang ketiga. Masalah ketiga tuan-tuan. Tua. Kita kena ingat. Musa ni dia ada dia ada Bilqis dengan Firaun. Dia pernah tumbuk satu pegawai Firaun dan pegawai itu mati dan dia lari. Dan dan Firaun tahu siapa punya kerja ni. <laughs> jadi bayangkan kalau dengan tiga dalam satu tu, three in one tu, saya boleh kata Musa ada sebab untuk tak berani nak bercakap. Kalau bercakap pun boleh boleh jadi tak tersusun perkataan. Tetapi dengan doa beliau rabbi syarahli li sadri dan dengan surah ini sallallahu alaihi wasallam dapat menyampaikan dengan tenang perkataan yang perkataan dakwah yang dituturkan tersusun dengan baik Allah yang tolong Allah yang tolong bila kita punya lidah dapat syarah dengan baik ya syarah ni sendiri bermaksud ya sesuatu yang keliru, sesuatu yang macam hutan tebal yang tak boleh kita nak masuk, tiba-tiba dapat dilapangkan. Jadi tanah lapang boleh main futsal. Jadi proses kita membuang lalang-lalang yang sangat menyakitkan macam er uh, yalah, uh, daun uh, apa ya, daun semalu ke apa namanya tu yang kalau kena tu boleh sakit. Sekarang kita lapangkan, boleh jadi padang. Jadi itulah sesuatu yang keliru tapi dapat disampaikan dengan baik. Itu sebenarnya kelebihan yang Allah kurniakan. Alam yaj'allahu ain alam naj'allahu ainaini wa lisanan wa syafataini wa dengan dua bibir atas bawah dan lidah manusia boleh dapat hidayah dengan asbab lidah kamu Allah bagi hidayah tapi asbab kena datang daripada kamu. Kamu kena cool down, kamu kena bertenang. Jangan terlalu berfikir santi, dorang sensitif. Nanti orang akan marah. Apa yang fikir begitu? Yang penting bertenang, terus bagi ucapan. Dalam dakwah. Yang kedua, why? Alam nasyarah laka sadarak. Bukankah kami sudah lapangkan hati dalam dadamu, ia juga bermaksud, bukankah kami telah menjadikan kamu yakin bahawasanya Islam akan menang. Janji Allah berlaku. Sebab apa? Sebab kalau kita tafsirkan syaraha as ini dengan ayat Quran yang lain, seperti surah Az-Zumar ayat 22, kita akan mendapati ia bermaksud keyakinan kepada Islam. Itu maksud nasyarakat. Bukankah kami telah lapangkan dadamu? Mungkin segala kita faham, lapangkan dada ni maksudnya belah dada. Macam peristiwa yang menimpa Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa kanak-kanak dan sewaktu Isra Mi'raj. Memang betul peristiwa tu berlaku. Nabi dibelah dadanya oleh Jibril dan dibersihkan dengan air zam-zam hati Nabi. Memang betul. Tetapi itu bukan peristiwa syarhu as-sadri. Itu peristiwa syakku as-sadri. Jangan keliru. Jadi para ulama menyatakan al-nasyrah ni maksudnya bukankah kami telah lapangkan hatimu dengan memberikan kamu wawasan janji-janji di masa depan sifat optimis dan keyakinan. Sebab kalau kita baca surah Az-Zumar ayat 22, afaman syarahallahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurim mir rabbih. Bukankah kami telah melapangkan dadamu dengan al-Islam? Jadi dalam perjuangan memang kita boleh berlaku uh, pesimis. Kalau macam inilah orang-orang kafir melawan aku dengan jumlah mereka yang sangat ramai. Dengan ada para sahabat cedera parah dibunuh. Dengan jumlah orang beriman boleh dibilang dengan jari. Sepuluh tahun menentang tak berhenti. Boleh menang ke macam ni. Di Mekah. Macam tu suasana dia. Kita sedia maklum. Jadi surah ni dia macam surah Yusuf. Dia nak bagi keyakinan. Walaupun dihumban dalam telaga. Jangan sedih. Walau dijual sebagai hamba, jangan sedih. Walau dipenjara bertahun-tahun, jangan sedih. Janji Allah pasti berlaku. Islam akan tersebar. Ya, di Makkah. Dan daripada Makkah, Islam akan merebak ke seluruh dunia. Jadi, subhanallah, kita dapat faham perkataan syaraha, iaitulah Allah lapangkan hati Nabi daripada penyakit ragu. Penyakit ragu ya tidak ada keraguan ya bahkan perkataan syarahan ni kalau kita baca lisanul arab kita baca komus, dia adalah perbuatan di mana daging yang kita dah potong daripada haiwan korban kemudian kita ratakan kita panggil apa ya uh, kita lapah kita lapangkan daging tu untuk bersih, kita lapangkan dia pula dah kita lapangkan daging tu kita bersihkan kita barangkali buh something untuk jadi khasiat enak Berselera nanti daging tu. Ni eh, potong daging tu dah selesai tapi kita kena bersihkan. Macam tu juga seketul daging yang bernama hati, kadang ada kotoran datang. Boleh menang ke? Boleh boleh berjaya ke benda ni ni? Program dakwah ni boleh berjaya ke? Wahai wahai pendakwah, positiflah. Jangan ukur uh, jangan ukur dakwah ni uh, berkesan tak berkesan dengan dengan ramai ke tak ramai orang datang ya banyak tak banyak view, uh, orang menangis ke tidak. Itu bukan ukuran kepada dakwah. Ukuran kepada dakwah adalah kamu tu cakap dengan tenang. Kamu tu cakap dengan hujah. Uh, ha, bawakan di akli, nakli, bertenang. Itu ukurannya. Sebab tu banyak dalam Quran. Allah sebut, ya, hebat Nabi Nuh. Hebat Nabi Nuh. Macam surah Nuh. Tetapi kalau tengok kepada pengikut baginda, وَمَا آمَنَا مَعْهُ إِلَّا قَلِيلٌ Tak amai pun beriman dengan Nabi Nuh. Jadi adakah kita nak kata Nabi Nuh sebagai uh, tokoh dakwah yang gagal? نَعُوذُ بِلَا وَتِينِ zaitun Ingat lagi tak minggu lepas kita bincang pasal buah tin. Kita telah kaitkan buah tin dengan lokasi bukit judi. Kerana Allah tumbuhkan buah tin menurut para ulama tafsir sebagai hadiah di atas kesungguhan 950 tahun Nabi Nuh berdakwah bersama dengan dua tiga orang yang beriman. Watin. Jadi Allah bagi hadiah. Munculnya zuriat. Pendek kata Nabi Nuh, jangan kata markah baginda gagal. Allah tak nilai kepada berapa jumlah orang beriman. Allah tak nilai pada jumlah followers. Allah nilai kesungguhan Nabi Nuh tu. Itu yang kedua. Eh? Subhanallah. Yang ketiga, kita ada berapa ni? Ada enam belaka. Okey. Huruf A adalah surah asyarah. As Kalau kita tengok ya kepada ayat satu, ayat yang ke-8. Wa ila rabbika farghab. Kepada Tuhanmu berharaplah. Okey, ayat, ayat yang pertama mengajar kita Tenang uh, bertenang untuk syarah. Tenangkan hati, besarkan jiwa, teruskan bercakap. Kemudian ayat yang ke-8, kita pergi dekat ujung sikit. Kepada Tuhanmu berharaplah. Kat situ kita belajar apa? Ambillah berat tentang niat sebenar kita berdakwah. Kita berdakwah kerana siapa? Wa ila rabbika farghab. Itu tujuan kita berdakwah. Buka mulut. Hidayah bukan di tanganmu. Buka mulut untuk bantu orang dapat hidayah. Tetapi kalau orang tak bagi feedback yang baik, orang lari, orang tutup telinga macam kaum Nabi Nuh, it's okay, bertenang. Apa wa ila rabbika farab. Angkat tangan mohon agar Allah beri ganjaran pahala. Allah tak bagi pahala berdasarkan berapa orang masuk Islam, tak. Ini yang menggembirakan kita. Jadi cantik ya, kita tengok awal surah ini dengan hujung surah ni, lalu kita tautkan, kita jahitkan, kita buat kesimpulan. Dalam dakwah betulkan niat. Ya. Tujuan akhir saya berdakwah bukan untuk saya beri hidayah. Sebab bukan saya yang boleh beri hidayah. Orang dapat hidayah kerana asbab saya. Musabab bukan saya. Saya nak berdakwah supaya saya dapat pahala. Saya nak berdakwah supaya Allah ampunkan saya. Innal hasanat yudhibna sayiat. Benda dakwah kita buat ni sebenarnya dia mengampunkan dosa kita. Bila kita suruh orang kepada kebaikan, Allah ampunkan dosa kita. Wa ila rabbika farghab. Tuhan akan lebih mudah ampunkan dosa kita. Bila kita bantu orang untuk menyesali dosa mereka. Saya ulang ya Tuhan akan bantu untuk ampunkan dosa kita bila kita bantu orang menyesali dosa-dosa mereka. Bertaubat selepas itu. Jadi itu yang ketiga. Yang keempat, ya. Wa wada'na 'anka wizrak. Kami ringankan beban kamu. Ditafsirkan oleh para ulama sebagai peranan para sahabat. Ini huruf R. Dalam dakwah untuk kita sentiasa tenang, kita kena ada pasukan. Wa wada'na 'anka wizrak. Kalau Nabi Musa, siapa wizrak? Eh, maaf, siapa wazirnya? Nabi Harun. Siapa yang backupnya? Nabi Harun. Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam para sahabat. Sebab itu, uh, dengan anugerah Allah iaitu lah para sahabat benda berat jadi ringan. Satu perkataan yang menarik pada ayat ketiga ni adalah perkataan angqaba. Naqaba. Naqaba ni ataupun an ini dia adalah para ulama bahasa kata apa? Bunyi kuat benda patah. Oh. Satu benda yang kuat tiba-tiba dipatah. Tak tahu nak bunyi apa kalau komik tu. Crack. Mungkin. Oh, macam tu. Mungkin. Bunyinya, bunyi patah tu. Kita macam, macam kerusi ikia, kita beli mahal, tiba-tiba bunyi patah. Aduh. <laughs> Jadi itu dalam bahasa Arab kita kata, Sami'atun naqib. Macam dengar ada bunyi benda patah. Rupa-rupanya, subhanallah, Allah gambarkan Nabi ni, dia tulang belakang. Tulang belakang tu boleh patah kalau buat kerja sendirian. Allahu Akbar. Sebab nak ubah masyarakat Arab, masyarakat Arab bukan 10 orang. Bukan 100 orang. Beratus ribu orang. Dan mereka ni dalam jahiliah bukan setahun dua. Bukan 10 tahun dalam jahiliah. Tak pernah datang Rasul. Rasul pernah datang. Kalau nak dibandingkan dengan orang-orang uh, di Syam, Bani Israel selalu ada Nabi. Tetapi nak ubah jahiliah ni Orang bunuh anak perempuan, wanita dijadikan macam binatang. Tak ada tempat dalam hidup. Nak ubah uh, sikap menindas orang miskin, anak yatim. Eh, hey, bukan mudah kerja ni. Boleh patah tulang belakang. Naqadah. Tetapi Allah kurniakan, وَوَبَعْنَا Wa anka وِزْرَكَ Kami anugerahkan kamu jama'ah. Kami anugerahkan kamu pasukan. Ya? Untuk merengankan beban kamu. Jadi dalam dakwah perlukan pasukan. Yang kelima, ambil berat aspek motivasi. Ini pengajaran penting wahai pendidik, wahai guru DPR, wahai asatizah para pendakwah dalam hal-hal melakukan perubahan. Kita jangan hanya menekankan hukum semata-mata. Kita tak nak orang buat sesuatu macam anak kita hanya kerana wajib semayang. Buatlah. Nak masuk neraka ke? Ya benar. Kita kena bagi peringatan tentang neraka. Tentang syurga tetapi benda yang boleh menyebabkan uh, istiqamah dalam amal adalah motivasi dia. Dia panggil internal factor. Menarik sangat sebab kalau kita tengok surah asyarah ni, mem surah asyarah ni menyentuh motivasi daripada dalam. Sebab apa? Sebab bila kita banding dengan surah Al-Duha, surah Al-Duha ni mula-mula sekali Allah ingatkan Nabi masa dia yatim-yatu dulu, Allah bantu baginda dengan ada orang jaga. Alam yajid ka yatiman fa'awa. Nombor dua. Wa wajadaka balan fahada. Bila kamu keliru, Allah bimbing. Ada guru. Ada Jibril. Kemudian, bila kamu ada kemiskinan, wa wajada ka'ailan fa'agna. Kami bantu dengan uh, prasarana. Dengan Khadijah binti Khuwailid. Tengok elok-elok eh. Ada orang hidup dia, ada orang jaga dia. Alhamdulillah dia dihantar ke tahfiz ada orang jaga. Ya, dihantar ke tahfiz ada guru mengajar. Faktor guru ada. Faktor tak jaga ada. Faktor tahfiz tu pun infrastrukturnya baik. Faktor sekolah itu sangat baik perasarananya. Tapi kalau tak ada motivasi, dia mungkin tak faham Quran pun. Buat benda lain. Jadi surah Al-Duha bagitahu faktor-faktor luaran tak memadai. Faktor ada fa'awah, faktor ada fahadah, faktor ada faagna Tak cukup kalau tak ada faktor keyakinan pada masa depan, faktor wawasan masa depan. Jadi cantik sangat Allah nak ajar para pendidik, jangan hanya mementingkan siapa guru dia, sekolah macam mana infrastruktur, ya, tetapi lebih pentingkan kamu nak belajar sebab apa. Ha, kena benda itu. Dan akhir sekali, hikmah pemilihan seorang Nabi dari kalangan manusia. Tuan-tuan, Nabi SAW manusia bukan malaikat. Malaikat dia tak mengalami tekanan perasaan dalam hal-hal mentaati perintah Tuhan. Tapi kerana Nabi seorang manusia, dia ada mengalami tekanan. Sebagaimana saya sebut di awal tadi, boleh menang. Ke? Jadi ini yang best sangat tentang cerita-cerita Nabi dalam Quran. Sebab Allah akan gambarkan mereka sebagai manusia yang mengalami tekanan. Di musim pandemik ini, semua orang mengalami tekanan. Termasuk para pendakwah. Kejadikanlah surah Asyarah As ini sebagai surah yang kita meyakini fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra setiap kesulitan yang terjadi sebenarnya Allah nak menjemput kemudahan di kemudian hari just move on moving forward take it easy think positif selepas kesulitan ini akan ada kesenangan itulah serba sedikit daripada syarah surah Ash-Syarah. Terima kasih. Masya-Allah. Syarah daripada surah Ash-Syarah daripada pensyarah hmm. juga. Syarah kita lah kan dekat untuk hmm. Ta tadabbur. Masya-Allah. Memang dia mengajar kita untuk optimis kan ustaz untuk, optimis dengan Betul. setiap takdir yang Allah dah berikan pada kita berlapang dada uh, kepada setiap ujian yang Allah berikan. Insya-Allah kalau kita berlapang hmm. dada Allah akan lapangkan dada kita dengan rasa daripada rasa sempit diuji itu. Ustaz sikit Betul. ujung ni kesimpulan daripada uh, tadabbur surah Insyirah ini ustaz. Silakan. Alhamdulillah syarah tu bermaksud anda mampu untuk menghilangkan sesuatu yang mengelirukan ya syarahan bermaksud ucapan yang memperjelaskan sesuatu yang samar-samar jadi antara perkara yang boleh menyebabkan kita samar-samar adalah keraguan tentang perjuangan yang kita pilih jadi ini penghalang untuk kita kekal bermotivasi mara ke depan jadi surah ni memang bersifat syarah. Menghuraikan benda yang saya keliru. Kenapa ini terjadi pada saya? Kenapa tidak orang lain? Kenapa sekarang? Kenapa tidak waktu lain? Dengan surah asyarah as baca, hafal, insyaAllah. Ia menyebabkan anda jadi orang yang seolah-olah keluar daripada perut ikan. Macam Nabi Yunus. Seperti Nabi Yusuf yang keluar daripada penjara. Lalu mendapat berita gembira untuk Allah kurniakan rezeki. Wallahualam.